terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Join, terima kasih Linda sudi hadir. Kita duduk dalam live ini, kita sembang-sembang, kita duduk dengan lagu. Tak payah scan QR code pun. Terima kasih Linda follow, nanti saya follow balik. Thank you Linda, semoga diberkati rezeki awak. Terima kasih atas the gift daripada TV Khalifah Bangkit. Lagu ni dah masuk Khazanah Melayu ke belum ni? Irwan, TV ni dah lepas, lagu ni dah lepas ke Khazanah Melayu? Lajuk lagu ni biarkanlah nyanyian Rafi kumpulan Raf DJ. Lagu Rafi, lirik DJ Irwan Shah. Wah. First time saya dengar ni Wan. Saya pun ada satu lagu je saya tak hantar lagi. Saya takkan hantar lagu tu sebab saya jadikan kenangan untuk diri saya lah. Belum ada peluang untuk saya rakam ke Khazanah. Biar simpan sebagai lagu peribadi saya. Tapi saya akan dengarkan juga. Lagu ni lagu Biarkanlah daripada Rafi kumpulan Raf DJ. Ini orang lama ni, bekas DJ daripada RTM, yeah? Betul tak tu? Kalau sahabat saya DJ Saiful KL FM tu, tu dia sahabat saya lah. Saya minat dengan suara dia. Garam.